Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Okey, kita dah Ramadan yang ke-14. Okey, topik hari ini adalah untuk membincangkan tentang bagaimana menulis literature review dalam membekalkan uh, maklumat dan sokongan bagi menjawab setiap objektif, research question dan research hypothesis. Bahagian ini adalah merupakan bahagian yang sangat penting Uh, banyak kali juga uh, student saya dan saya sendiri menanya, dan saya pun ada pengalaman sendiri bila penilai tanya dengan saya uh, di bahagian literature review ini uh, kenapa kurang, uh, kenapa tidak membincangkan lebih jelas, lebih baik, lebih khusus kepada objektif question dan juga hipotesis. Walhal bahagian ini merupakan bahagian yang paling penting tujuan kita buat penyelidikan adalah untuk menjawab setiap uh, masalah. Dan jadi masalah itu diwakili oleh objektif, question dan hipotesis. Jadi mana maklumat dia? Mana literatur yang membincangkan perkara ini? Ha, jadi saya diminta untuk tambah baik menambah di bahagian literature review untuk meningkatkan perbincangan penulisan literature review ke arah dan membekalkan maklumat dan perbincangan dalam memberi sokongan bagi setiap objektif question dan hypothesis. Okey, jadi setiap objektif ataupun research objektif, research question dan research hypothesis ni perlu ada sokongan. Ha, sokongan tu melalui penulisan literature review dengan adanya fakta, dengan ada citation, dengan penulisan secara kaedah perbincangan ha, di kajian literatur. Okey, ha, itu itu kenapa objektif kita hari ini, perkongsian kita hari ini adalah kepada Bagaimana nak menulis eh, Di bahagian literature review Yang membekalkan maklumat dan sokongan kepada Objektif, question dan hypothesis Okay Alright Jadi um, Ada lima perkara okay, Yang harus kita Kita lengkapkan Memenuhi Keperluan uh, supervisor dan juga penilai Bagaimana nak menghasilkan satu literature review yang baik Nombor satu adalah menulis secara perbincangan Dan mengetahui teknik menulis seperenggan dengan baik Ha, seperti mana saya ada cover juga topik ni sebenarnya Kalau you pergi level 1 bahagian ni saya kupas lagi mendalam ha, Ada proses dia Sampai proses terakhir tu ada template Dan bagaimana nak menulis satu-satu Satu perenggan Satu hari satu-satu perenggan Nanti you all boleh refer balik untuk level 1 okay? Jadi untuk lanjutan itu untuk untuk extension dia adalah Di sini saya nak cerita tentang betapa pentingnya Kita kena tulis teknik perbincangan dan teknik penulis seperenggan yang baik menulis secara perbincangan dan penulisan seperenggan. Jadi tulisan perenggan tu kalau you refer level 1 tu bagaimana saya susun dalam template tu ada tiga bahagian. Dan pengenalan, isi dan juga kesimpulan. Dan isi tu ada tersurat dan tersirat dan bawah sekali saya ada juga ruang yang diberi untuk letakkan rujukan, reference kita. Jadi sangat penting mengetahui teknik macam mana nak buat perbincangan. Eh, jadi kita dah bincang 10 ni Ada 10 M Ingat lagi Nanti you check balik Ramadan yang lepas 10 M Bagaimana nak tulis perbincangan yang baik Dalam literature review And, Macam mana nak tulis Satu perenggan yang baik okay. Ha, dengan ada template tu Yang saya dah bekalkan template pada siri 1 Yang kita ada uh, Mana ada ada intro Ada isi dan ada conclusion Ha, Alright, itu nombor satu. Nombor dua, bila nak membekalkan perbincangan ini yang bagi menjawab objektif kuesi dan hipotesis adalah penulisan akademik. ini juga ditegur kenapa menulis bukan dalam konteks academic writing. Okay. Dalam menulis ni ada seni, ada kreatif dia Ada seni kreatif dia Maksudnya kita tujuan kita kreativiti dalam menulis Supaya tak adalah plain sangat teks je ada masa ada infografik ada visual ada table ada figure okey itu maksudnya kreativiti nak menulis bukannya macam kreativiti menulis tu kalau gunakan penanda wacana according to according to ha, jadi kita kena kena ada satu nilai kreativiti dalam penulisan itu term yang paling sesuai adalah kreativiti dalam penulisan meningkatkan minat dan juga level kefahaman dan meaningful yang baik so kita dan bila sebut kreatif dalam dalam penulisan tesis tu yang disebutnya adalah visuals. jadi tak adalah bergantung pada text tapi visual juga sangat penting. Jadi penulisan secara perbandingan, bila saya akademik tu bila kita buat penulisan academic writing tu boleh gunakan cara perbandingan, sintesis dan kesimpulan ada visual, ada jadual, ada rajah, ada info, infografik. Kemudian keperluan menulis dengan penanda wacana, conjunction words and kalau bahasa Melayu dia walau bagaimanapun Ah uh, uh, apa seterusnya sehubungan dengan itu uh, tambahan lagi uh, and dalam english furthermore however hence apa lagi in addition uh, jadi Bukanlah bermaksud kena kena ada kena guna di tempat yang sesuai bukan all sentence kena ada perdana wacana eh jadi saya tulis kat sini perlu pada tempatnya Ha, tengok kesesuaian tempatnya ha, jangan jangan semuanya ada tapi peranan ni penting ha, Kepulauan kepulau menulis penanda wacana ni ha, kena tahu pada tempatnya dan pastikan dia adalah bersesuaian okey saya prefer dekat sini kan lah, dari dari segi penulisan penulisan uh, literature ni kita ada banyak buku ha, salah satu buku dia adalah buku academic fresh bank ha, daripada Manchester ha, dan banyak lagi buku academic writing tapi kena check betul-betul banyak buku academic writing kat luar Tapi bukan purpose dia kepada research eh, Bukan based pada thesis punya writing Jadi kena make sure Kena cari uh, academic writing Tapi kalau kalau tanya saya Memang buat masa ni lah Pengetahuan saya Antara the best adalah daripada uh, Academic Fresh Bank tu Daripada Manchester University uh, Tu yang terbaik lah And, Okay Alright Nanti saya kalau nak saya boleh kongsi uh, Saya kongsi nanti dekat uh, Dekat WhatsApp group Uh, buku uh, Akademik Fresh Pen tu. Mungkin ada yang dah ada, ada yang belum. Nanti tak apa, saya kongsikan saja. Okay? Boleh juga refer buku Akademik Writing yang lain. Tetapi kena tengoklah. Bukan salah nak beli, belilah. Tapi kalau nak memilih yang terbaik, carilah yang bersesuaian untuk Akademik Writing ataupun penulisan tesis. Okey, yang keempat adalah menulis berpandukan tema objektif research question research hypothesis. Yang ni saya doa ulang-ulang. Hampir setiap hari, setiap sesi Ramadan saya akan ulang benda yang sama. Dah kita memang nak belajar Bagaimana nak tulis tesis Dengan tulis artikel Jadi kita punya arah Arah fokus kita Kepada objektif Question and hypothesis Kalau saya tak sebut Berpandukan Tiga ni Nak berpandukan apa lagi Jadi Penulisan Kita pun tema kita Bagaimana nak menulis Literature review Bagi membekalkan Maklumat dan sokongan Jadi kita kena Berpandukan Dah betul dah Tapi kita hilang fokus ha, Tak boleh lah Menyeluruh Dengan tidak mengasingkan Negara ha, Kan Tahun Uh, method analysis dan dapatan Maksudnya kat sini Bila menulis literature review Jangan asingkan Ini uh, dapatan dalam negara Dapatan luar negara Dah kenapa asingkan Macam tu Ni kajian-kajian di Malaysia Ni kajian-kajian di luar negara Ni kajian-kajian guna method ni Kajian ni guna method yang lain Kenapa asingkan? Okey, kalau kita nak dapatkan penulisan yang berbentuk analisis, penulisan secara kritis, secara sintesis, kita kena susun literature review kita ikut tema. So kita cerita tema pertama, rujuk research objective yang pertama. ha, dekat situ kita ceritalah semua kajian di Malaysia ke, luar negara ke, tahun yang berbeza ke, method yang berbeza ke, analisis yang berbeza ke, dapatan ke, ada yang sokong, ada yang berlainan. Kebincang sekali. Ha, itu yang seronoknya. Ha, jadi, kita sekarang ni menulis literature review untuk objektif nombor satu. Ha, semua kat situ. Ha, sekarang ni, literature review untuk objektif nombor dua. Ha, jadi, kadang-kadang saya syorkan kat, kat student saya. Contoh, eh, saya letak 2.5 adalah literature review untuk objektif nombor satu. 2.6 untuk literature review untuk objektif nombor dua. 2.7 untuk literature review untuk nombor tiga. 2.8 untuk literature review untuk objektif nombor empat. Supaya kalau penilai tengok, bila penilai tanya, mana literature review untuk objektif nombor satu? Ah, Itu ha, 2.5. Boleh dikhususkan situ. Saya lebih prefer macam tu sebarulah kita dapat penulisan academic writing yang ada konteks perbincangan dengan ada konteks kreativiti dalam menulis. Dengan boleh disupport dengan visual, dengan penggunaan penana wacana di tempat yang sesuai. Okay. Yang terakhir adalah perspektif yang lebih luas ah tu sangat penting juga kan jadi menulis literature review di awal-awal lagi kan? dalam saya kongsikan pada Ramadan awal yang cerita pasal literature review pentingnya literature review kena meluas kan dari segi keseimbangan aa, melibatkan semua dokumen kan dan juga kajian-kajian daripada akademia, kerajaan, industri, komuniti, persekitaran dan juga agama Okay. jadi aa, dari segi aspek literature ni juga saya bagi tentang kenapa pentingnya nak tulis 10 err uh, sorry kenapa pentingnya saya nak jelaskan ada 10 kepentingan penulisan literature review ke arah menjawab objektif research question dan juga research hypothesis ada dari 10. Yang pertama adalah latar belakang penyataan masalah. Jadi kita dah beritahu bahawa di bab satu ada isu di latar belakang, ada permasalahan dalam penyataan masalah. Jadi benda tu harus ada review yang yang detail. Jadi kita tahu bahawa kejadian objektif tu terjadi disebabkan oleh penyataan masalah dan juga latar belakang. Harus align. Jadi bila kita menulis literature review bagi menjawab kepada ketiga ini, automatically secara direct dia menjawab juga kepada persoalan dan juga permasalahan kajian. Okey, jadi sangat penting bila kita cerita tentang research objective research question, kita ada online buat dua tu ada online dia. Jadi bila cerita di bahagian perbincangan yang menjawab objektif ni, di case dekat banyak kita reflect dengan teori. Yalah, kita pun nak kena bincang perbincangan kajian ni adakah dia menggunakan teori yang sama? Adalah berbeza dengan teori pilihan kita atau teori yang berlainan. Jadi cerita juga keterkaitan dengan teori asas utama. Okey, bila cerita tentang kita punya perbincangan ni di bahagian sebelum ni kita dah cerita tentang punya pemulih ubah dan tema. Adakah dengan perbincangan kajian lepas pada objektif question hypothesis ni dia selari dengan kita punya pemulih ubah dan tema? Okey, jadi dekat bab 3 nanti dia sangat sangat pentinglah. Untuk bahagian ni memang sangat penting. Saya khususkan eh peranan penulisan literature review ke arah menjawab objektif question hypothesis tu secara spesifik akan bantu penulisan kepada bab 3. Di mana? Mereka bentuk and sampling lokasi, tempat, pilihan metodologi, strategi penyelidikan, instrumen dan data. Ha, tak terkecuali peranan dekat bahagian literatur ini menyumbang kepada uh, aspek analisis dan dapatan seterusnya pada sumbangan dan cadangan. Jadi penting peranan literatur dalam menjawab objektif dan research question dan hipotesis ada 10 dari segi aspek latar belakang dan penyataan masalah nombor 2 teori asas ilmu yang ketiga pemulih ubah atau tema yang keempat reka bentuk atau reka bentuk dan sampling yang kelima lokasi ataupun tempat yang keenam pilihan metodologi tujuh strategi penyelidikan lapan instrumen dan data sembilan analisis dapatan yang ke-10 sumbangan dan cadangan okey jadi kesemua yang kita bincangkan hari ini, bagaimana nak menulis literature review dalam membekalkan maklumat dan sokongan dengan keedah penulisan secara perbincangan dan satu perenggan yang menarik, perenggan demi perenggan yang saling sekuen dengan menarik, jadi bagi tujuan dia untuk memfokus dan menjawab research objective, research question dan research hypothesis. Okey, ada empat perkara yang kita boleh... Bila highlight lagi sekali untuk perkara bagi tujuan ini yang pertama menjelaskan pernyataan masalah teori dan konsep. Ha, jangan lupa tu, keupayaan ni saya nyatakan tadi, keupayaan menulis, menulis perbincangan objektif research hypothesis walaupun kita merujuk ni literature ke arah itu, tapi dalam minda kita lupa, jangan lupa bahawa semua perkara ni ada kaitnya dengan kita punya isu, pernyataan masalah, kita punya teori dan kita punya konsep. Yang kedua adalah aspek menjelaskan metodologi. Dan bila kita tulis bahagian ni jangan lupa highlight komponen metodologi. Kajian lepas guna tempat kat mana, design apa, guna populasi apa, sampling apa, apa lagi, validity apa, reliability apa, begitu juga analisis, analisis apa digunakan. Jangan lupa review benda tu. Okay, seterusnya perkara yang lagi penting. Of course lah, kalau secara empirical, bila kita review, kita kena cakap dia punya dapatan. Eh, jadi, dapatan dan cadangan pun kita kena highlight juga di bahagian ini. Last sekali, menjelaskan memberi sumbangan dan impak. Jadi, bila kita sedang review, bila nak menulis, kita tahu eh, ini adalah literature review untuk objektif satu. Jangan lupa kaitkan dengan latar belakang, penyataan masalah, dengan teori, dengan konsep, dengan method, dengan analisis, dengan dapatan dan cadangan. Okay, yang terakhir, menjelaskan dari segi memberi impak ataupun sumbangan juga. Jadi kat sini boleh dapat keseimbangan. Ah jadi kat sini bila cerita tentang oh saya dah menulis literature review bagi menjawab research objektif tapi tak berlaku keseimbangan. Ah perlu melibatkan semua komponen dalam bab 1, bab 2, bab 3 dan bab 4 dan bab 5. Bab 1 ialah latar belakang dengan penyata masalah. Bab 2 teori konsep pemboleh ubah. Okey bab 3 daripada awal sampai habis daripada research design, populasi, sampling apa lagi dia punya validity reliability cara pengumpulan data tempat dan sebagainya masa dan sebagainya okey kemudian di dalam bahagian analisis kaedah analisis software perisian apa digunakan seterusnya dapatan cadangan dan sumbangan okey semoga dengan penerangan ini meningkatkan lagi pemahaman kita ataupun sebelum ni pernah mendengar bahawa pentingnya literature review untuk membekalkan maklumat dan sokongan bagi menjawab objektif research question dan hypothesis. Mohon maaf jika ada kekurangan dan kesilapan dalam menyampaikan ilmu ini. Semoga bermanfaat dan menambahkan lagi uh, keupayaan kita capability dan yakin dalam menulis menulis literature review dan dapat mengetahui priority atau keutamaan menulis literature review apa yang sepatutnya yang kita tulis. Okey, saya ucapkan terima kasih. Kita jumpa untuk siri yang akan datang. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.